L? Saya kat Sri. Okay. Sekarang ni kita tadi kita live tapi ada masalah teknikal. Biar orang masuk ni. Sekarang korang dengar tak? Kita orang cakap. Dengar tak audio? Hai, hai Kak Mas, Kak Marjan, Izzatul Azura. Okay, masuk-masuk, tag lagi semua. Tag, komen, banyak-banyak komen. Sebab hari ni kita akan ada giveaway. Macam mana nak kira giveaway tu? Okay, kita kalau okay, sampai 200 komen je, kita akan start. Kita ada surprise. Okey, start dulu je ni. Kalau komen 200 komen betul tak? Betul. Kan? 200 komen, kita akan buka live sale. Yes. Lepas tu kalau komen banyak-banyak, yang paling banyak komen tu kita akan ada giveaway. Untuk Instagram dan juga Facebook. So kalau kita familiar nampak muka asyik dia je, dan orang tu lah kat Suri akan pilih. Ya, kita orang akan pilih siapa yang paling banyak komen nak giveaway. So korang boleh start komen nak giveaway sekarang sebenarnya. So boleh tag juga Rania, kawan-kawan join this live. Tag banyak-banyak, share, likes and then comment. Ramai masuk dulu. Okay. Betul. Hai Kak Suhayu. Gitu. Dia bagi love-love warna purple. Tak apa? Kisah tu tak ada orang nak komen ke? Sama kat Instagram pun komen lah. Sebab kita giveaway untuk Instagram dan Facebook. Kak Siti Azura dah start tag tu. Macam dah tag nak giveaway. Nak giveaway. Komen sekarang. Start sekarang sampai habis. Nak tengok korang gigih. Manusia yang paling gigih, kita akan bagi giveaway. Yes, kita appreciate usaha kita, akan bagi hadiah. Cepat-cepat masuk Instagram, masuk Facebook, masuk. Betul. Dapat love. Wah, love. I like. Hai Syahira Syafi, hello. Hai bukan Syah, mana nak start? Ni Kak Suri. Nak giveaway Kak Sri dan Kak L. Boleh. Yang penting komen. Ada syarat eh, siapa pun boleh jadi, boleh dapat giveaway tu. Dengan syarat. Rajin komen nak giveaway. Okay, kita pergi section ni. Maknanya Jumaat kan? Maknanya kita buat Jumaat 2:30 petang. Ya. Yeah. Betul je lah. Tapi tak apa, hari ni special. First day live, kita buat 11:30 pagi. Okay, setiap Jumaat kita akan buat kiranya menu express. Betul. So apa konsep menu express ni? Menu express ni kita untuk mereka yang inilah kita kan business woman, kita sibuk. Mak-mak sibuk tau. Mak-mak sibuk, orang pucang pun sibuk juga kan. So kita nak benda yang korang boleh siapkan awal-awal, just grab and go. Nak makan tengah drive. Jangan. Nak makan dekat office ke, nak makan snacking masa korang teman mak-mak pergi shopping ke. Itu penting sebab mak-mak kan selalu shopping dari kedai ke kedai ke kedai. So kita lapar. Ataupun macam lepas dengar sembang subuh tu rasa macam lapar sikit, nak apa kita nak alas perut before breakfast. So kita grab benda ni simple je. Tapi hari ni kita akan mulakan dengan fiber lah, tapi itu boleh. Masuk-masuk lagi. Okay, sila masuk lagi please. Sila masuk. Masuk. Jangan lupa komen tau sebab sampai 200 komen je,
bos kata on kita punya live sale. Yes. Live sale ni macam mana, macam mana dia orang nak lock? Macam mana dia orang nak lock dia orang punya pembelian? Okey, macam ni. Okay. Untuk live sale ni kita ada okey, boleh je WhatsApp kita di HQ ada pin tu kan, number 013-221-6125. Yes. Boleh WhatsApp kita tanya mana stockis, nanti dia akan direct ke stockis dan kita boleh beli kat situ. So hanya sampai malam ni sahaja. Pukul 11.59. Sebab pukul 12 Cinderella pula. Kita tak boleh overshadow Cinderella, nanti dia tukarkan kita jadi labu. Jangan! Kita kena masak! Jom. Nak giveaway, yes. Nak giveaway mana? Mana? Cepat-cepat, dah 200 ke? Dah 200 ke? Producer? Belum lagi ke? Alah, cepat komen! Belum! Sikit lagi, cepat! Nanti macam mana kita nak start? Buka je. Silent pun. Tapi mesti tergoda kan nak giveaway juga. Lepas tu tengah meeting tengok pula resepi yang sedap ni. Rasa apa? Mestilah rasa buat dah berapa dah ni. Yang breakfast tadi pun dah hadam dah. Dah habis lah. So, kat lunch kan. So, share. Nak giveaway ya, betul lah. Instagram dah mula hangat kat sini. Wow, okay. Mana dia? Excited tau. Cepat. Mana dekat Facebook ni? Mana nak giveaway? Nak giveaway. Jom. 100 lagi. Lagi? Okey. Lagi 100. Mana kurang? Mana komen ni? Komen. Tak nak ke sale ni? Kita sale satu hari je. Lagi cepat, lagi bagus. Macam mana ni? Nak start sekarang ke? Nak tunggu? Kita kena tunggu bos cakap ya. Kita kena potong gaji. Jangan. Bahaya. Dan nak raya ni kena potong gaji boleh menangis. Jangan. Takut. Okay. Director kita tengah memantau. Macam mana tu? Okay. Masuk lagi lah di Facebook. Share, komen, tag, WhatsApp rania-rania yang tengah masak tu stop. Sekejap je. Sebab resepi ni simple sangat. Nak share resepi yang kita tukar main ingredients dia je. Nak berapa resepi hari ni? Dua. Dua resepi. Tapi kita tukar main ingredients dia sahaja. Satu tu boleh jadi breakfast. Satu tu boleh jadi snack. Simple. Nak buat kat rumah untuk anak-anak. Sebab anak-anak kan sekarang dah masuk sekolah kan. So, bila diorang terlewat bangun sikit ke apa ke, just ambil je bawa bekal. Terus hantarlah dengan beg-beg anak sekali. Satu package ke sekolah. Kali dengan breakfast. Betul. Nak giveaway. Cepat spam je. Nak giveaway. Je. Tak apa. Komen boleh spam. Jangan risau. Boleh spam. Boleh tag kawan-kawan. Yes. Nak giveaway. 70 lagi. Come on. Kita countdown. 70. Orang yang sama. Komen pun tak apa. Kita orang tak kisah. Sebab nanti ada giveaway. Kita orang nak memang hari ni bermurah hati. Dahlah ada giveaway. Ada sale pula tu. Yelah, pada hari Jumaat ke Al-Barakah. Rezeki kita kongsi bersama. Itu. Mungkin kita boleh cakap sikit ke pasal fiber ni. Okay. Alright, ini adalah dari kami fiber pack plus. Okay, kat sini ada ingredient apa? Ada serat oat. Serat gandum dan juga yang paling penting apa, chitoglucan. Okey, lagi 50 orang. Cepat lagi 50 orang kita keluarkan flash sale. Okey, so kita bagi benefit lah untuk fiber ni. So ramai tak tahu apa fiber ni, untuk apa sebenarnya? Untuk apa? Okey. First one is fiber ni adalah
apa nutrisi, bukan nutrisi, gizi. Gizi. Zat yang gizi gitu. Gizi yang penting dalam kita punya diet harian. Sebab dia kita bagi fullkan tubuh ni. Macam mana nak apa yang full tu? Kenyang. Untuk kenyang. So kiranya kalau pagi-pagi tu kan memang busy lah. Kita akan makan ni lah, just bancuh makan. Tapi selalunya orang macam bancuh-bancuh biasa kan. Bancuh buat air ni tu. Lagi 20. Cepat sikit. So itulah function dia. And at the same time dia juga melawaskan kan. Yes, melancarkan pembuangan pagi-pagi tu. Sebab ada orang di jenis yang kalau dia tak membuang pagi tu, mood dia ke laut. Betul. Saya lagi masalah macam tu. Kena minum. Rasa dia bukannya biasa-biasa. Rasa ni koko kan. Yes, coklat. Ada orang dia suka panas. Bancuh panas. Ada orang siap letak ais lagi pagi-pagi. So korang prefer panas ke sejuk? Saya pun. Okay. Kita nak announce apa kita punya live sale. Okay, live sale ni akan bermula sekarang. Okay, buka sistem dah. Okay, sekarang sampai 11.59 malam. Okay, apa yang kita akan tawarkan? Okay, kita akan tawarkan tiga. Tiga? Tiga pack. Satu, satu, dua sahaja. Okay, RM112 sahaja. Okay, kita discount RM5. Okay, ini hanya satu hari tau. Sampai malam ni saja. Lepas ni tak ada. Esok kalau minta ke, memang tak ada. Apa kata bos cakap lah, sistem memang memang akan malam tutup je. Sampai tengah malam ni sahaja. Promo ni sangat limited kan, sebab kami akan memang ada limited set sahajalah sebenarnya. Ya, yeah, betul. Main-main. So jangan lupa, boleh je collect order sekarang. Okay, 3 botol, 1, 1, 2. Okay, sementara tu maybe kita boleh share resepi. Resepi hebat daripada Kak Seri kita. Kak Seri. Dan kita dapat tahulah apa boleh kita buat dengan fiber ni. Sebab jelas selalunya orang bancuh macam biasa kan. Minum saja. Bancuh macam boring lah kan. So, tapi kita buat advance sikit. Kita buat healthy food. Untuk breakfast, satu breakfast, satu lagi untuk snacking. Ataupun kita ni ala kita Melayu kot. Kita apa-apa boleh jadi snack, apa-apa boleh jadi main meal kita. So hari ni, kita nak start yang mana? Oat ke kita nak start dengan? Kita start pada menu oat lah kot. Oat, okay. Yang berat dulu. Kita, itu idea kan. Ni salah satu idea macam mana kita nak dapatkan menu lain daripada bancuh biasa, fiber tu. Yeah, daripada minum je kita membosan. Okay, first kali macam biasa kita masukkan kita punya fiber pack plus. Dia punya takaran, ukuran. Banyak menonton drama-drama Indonesia ni sejak-sejak tu lah. Sambil tu jangan lupa kita ada promotion tu, 3 botol RM112 sahaja. Yes. Discount RM5. Hari ni je, esok tak ada dah. Bolehlah kumpul order, boleh beli dah. Siapa yang berminat boleh nak try. Better try. Selalu memang satu tak akan cukup. Sebab ni produk yang laris tau. Boleh gaduh kan tak ada. Stok habis kat HQ pun kita kena marah. Menangis-nangis kita kat sini. Okay, sekarang ni kita bancuh sikit fiber pack plus. 3 sudu besar dengan sedikit air panas sebab kita nak larutkan dia. Tadi fiber tu berapa sudu? 3 sudu besar. 3 sudu besar. Okey, nampak sini. Ada kamera satu lagi. So 3 sudu besar dengan air panas sikit je, jangan banyak-banyak. Sikit je. Alright. Dah larut dah. Cun. Bau sedap. Of course. Bau sedap macam satu brand ni yang popular tu, bau coklat tu. Bau tu. Tak nak sebut brand tu tapi memang bau macam tu, seakan-akan. Memang popular. Orang Malaysia memang kalau pergi overseas, dia akan ingat that brand. Sebab kan saja susah dapat. Susah dapat. Tapi ni kalau tak ada tu, bawa ni je.
Four ni pergi travel. Pergi travel senang. Kenyang pun kenyang, sihat pun sihat. Yes. So sekarang kita ada dalam 5-6 sudu roll oats. Ni ha, okay. Oats. Ada cakap? Ni makan yang sihat eh. Kalau rasa macam nak plan kurangkan berat badan, ini pun salah satu kan? Salah satu menu dia kan? Yes, yang boleh kita amalkan pagi-pagi. Okay, kita letak dalam mangkuk. Senang je sebab kita punya resipi ni main campak-campak. Oh, Kak El pun suka campak-campak. Nampak tak korang? Cinti-cinti je. Sini nampak ke kamera? Maybe you boleh tolong pegang kat sini? Boleh. Nampak? Alright. So, kita campak je. Buang campak. Masukkan sedikit. Je. Ini pun anak-anak pun boleh buat. Anak-anak boleh buat sendiri sebab kita benda simple. Lepas tu, nak sedikit lagi protein dan probiotik, kita ambil beberapa sudu plain yogurt. Letak. Okay. Dua. Ikut kesukaan masing-masing. Nampak tak? Instagram nampak tak? Alright. So next is kita pakai almond milk. Milk. Kenapa milk kita ni ambil almond milk ni? Okay. Ada orang kalau dia boleh minum susu biasa, boleh minum susu biasa, gunalah susu segar tu. Tapi ada orang macam I, kita dilahirkan dengan perut yang tak boleh nak tolerate lactose. Ada orang lactose intolerant. So kita guna alternative milk, iaitu almond milk. Alright, kita tuang je. Agak-agak je untuk kita senangkan nak banca. Okey, kacau. Oops. Alright, kacau je. Lepas tu you all boleh rasa. Sebab kalau kurang manis, boleh letak tambah apa tu? Tambahlah fiber ataupun boleh tambah honey. Saya perasan fiber dengan pekat kan? Betul. Bau dia wangi lah. Rasa macam tak rasa lapar dah sekarang. Ya. Memak pula tu bau dia lagi wangi. Saya nak rasa tau. Tapi tunggulah. Tunggu. Sebab kita dah ada yang siap kita buat semalam. Okey, yang ni dah siap bancuh. Dah siap kacau semua, kita letak, kita wrap, kita letak dalam peti sejuk semalaman. Senanglah kalau mak-mak busy tu kan. Kira-kira buat siap-siap dalam bekas kecil kan, tupperware tu. Okay, and then masuk dalam peti ais terus. So esok anak nak makan, bawa je. Betul. Keluar je. So, ni I ada yang dah siap. Dia begitu. Nampak tak kamera? Okay. Nampak? Okay. Alright. Dah siap tu sejuk lah kira-kira makan. Sejuk. Sejuk. Sedap lah. Sejuk lah yang best. Sebab nanti sebab kita nak tambahkan lagi rasa yang kelazatan dia. Ada tips lah. Tambahlah. Buah-buahan macam kalau korang suka berries. Kalau tak berries. Tapi hari ni kita ada apple. So kita potong apple. Okay. Potong cube. Like this. Simple je. Sebab kalau korang suka banana ataupun macam blueberries ke. Sekarang budak-budak blueberries, mana nak banana. Alright, okay. Kita tabur-tabur. Kemudian kalau ada stok dates. Sebab dah nak puasa kan. Ada kurma lah kita. Yes, wajib kan ada kurma. So kita cari-cari kan je. Kiranya menu ni boleh buat untuk sahur lah. Of course. Kan senang sahur tu kan. Kita letak nanti ais je. Lepas tu pagi-pagi tu dah agak-agak terlewat. Bukan apa, kita ibadah dulu. Betul. Kita bertahajud. Lepas tu terus mau keluar makan. Tak payah nak risau nak masak sahur apa esok. Nak masak tu soalan biasa kan. Esok nak makan apa sahur? Kita letak, kita sediakan lepas kita terawih tu. Kita mix terus dalam peti, letak dalam peti. Esok bangun-bangun tu kita dah ketuk pintu semua orang. Buka peti, ambil je. Ambil semua kena makan. Habiskan sebab ni boleh, insya-Allah lah boleh, memang kenyang. Yes. Kak El, Kak El nak try ke? Nak lah. Dah percaya ada sudu ni. Alright. Okay. Rasa nampak menarik ya. Kamera, jangan jealous ya. Saya boleh try.
Silakan. Saya ambil sikit lah. Comot lipstick. Okay. Jangan lelu. Bismillahirrahmanirrahim. Nice kan? That's why. Korang kena try. Sambil-sambil tenganga tengok telio tu, komen. Jangan lupa komen. Sebab ada giveaway. Dan jangan lupa pula beli ni. RM312 sahaja untuk discount. Hari ni. Discount. Kita dah bagi discount, kita tak pernah bagi discount tau. Kita selalu bagi package tu je. Tapi kali ni kita nak bagi discount sebab yelah, dah dekat Ramadan. So, ini adalah minuman masa korang nak berbuka nanti ataupun sedaplah. Dah apa nak nak bersahur tu. Ini. Sedap betul. Sebab saya tak berapa suka oats. Jujur. Macam budak kan. Tapi ni memang sedap. Dengan koko dia dengan rasa fiber memang Dengan buah ni kan memang sedap. Memang terangkatlah. Breakfast korang healthy, orang pun happy. At the same time, kita memang target kita ni selalu ni nak turunkan berat badan lah waktu puasa kan. Memang sesuai lah macam ni, sahur macam ni kan. Ataupun lepas terawih kan, rasa macam moreh tu lampau heavy. Jadi pun boleh. Betul-betul. Sebab betul. Kalau kita makan heavy-heavy sangat ni, kita nak ibadah pun mengantuk. Betul juga. Baru je sesi kedua kita dah begini. Rakaat ni bila nak habis kalau mengantuk. Nanti kita jerit kat imam. Imam cepat sikit. Inilah salah satunya kita boleh apa kata ikhtiarkan lah satu resepi sebab selalu kan kalau nak masak. Betul. Esok nak makan apa? Okay. Suami pun bosan asyik-asyik. Mi goreng. Asyik-asyik roti je sebab tak sempat kan. Goreng telur makan dengan roti. So inilah alternatif kita. Yelah dia melawaskan kan. Dia perut. Perut dia menjaga kesihatan perut. Nampak. Air kebaikan dan nampak makan sedap. Dan makan sedap kepada kebaikan. Siapa yang belum try lagi kan, better try. Sebab sekarang tengah promosi kan, 3 botol RM112. So Ramadan boleh bagi mak satu, mak mentua satu, isteri satu. Itu komplit. Betul. Semua orang happy, kita happy. Okay, sebab Chaitut, lagi satu nak cakap pasal Chaitut Gluken ni. Sebab ingredient tu, Chaitut Gluken ni. Tahu tak dia buat daripada apa? Dia extract daripada apa? Cendawan enoki yang macam jarum-jarum tu. Yang macam Japanese ni kan? Yes. Yang selalu kita pergi makan dekat steamboat tu. Jadi yang paling panjang tu. Kenapa dengan cendawan tu? Okay, cendawan Chaitut Gluken ni yang di extract dari cendawan enoki. Enoki ni dia telah dikaji secara saintifik boleh membantu untuk menselimkan badan kita. Jangan tengok I'm on the way. Tak, kalau serius kita kena berazam untuk makan ni setiap hari. Sebab dia dah di okay, kalau macam ni secara saintifik. Tengok KL next month macam mana. Takut. Kat Surikan cabaran. Lepas puasa lah raya kan. Cabaran. Betul. Before after. Habis kita kena betul-betul apa? Makan dengan betul sungguh. Kalau makan ni kena jaga juga lah makan lain. Betul. Tak boleh lah makan yang berminyak juga kan. Sebab kita dalam cabaran untuk meslimkan badan. So ini bukannya untuk kena kurus lah, tapi untuk menolong menurunkan berat badan. Betul. Dan lagi satu tips kalau nak senang membuang selepas minum fiber. Sebab ada orang cakap tau, ada orang DM kat saya, Kak Sri, kenapa minum fiber ni saya susah sangat nak membuang? Sebab fiber tu dia bagi korang punya usus tu kembang tau. Lepas tu korang kena tolak dengan air. Minum air banyak. Dia umpama kan, fiber ni sabun. Kalau kita gosok dengan sabun, tak ada air, Tak hilang. Air dia adalah. So kita kena minum air banyak-banyak. Saranan pakar diet, cik. 8 gelas sehari. Tapi sebab kita ni cuaca tak menentu. Lepas tu kalau orang yang duduk dalam aircon, aircon cepat kering. So kita kena minum air lebih banyak.
Tapi kalau minum air banyak, bagus kan? Kulit glowing. Glowing, ah, yes. Cantik tau. Ha, kulit cantik. Ah, lepas tu badan pun sihat. Glowing tak glowing, korang komen tak ni? Komen! Komen tak, komen tak? Komen untuk giveaway. Jangan lupa 3 botol RM112 sahaja. Jimat RM5 hari ni je. Jangan minta esok. 3 botol RM112. Sebelum Cinderella berlari balik ke rumah, kita tutup. Seminit sebelum tu. Siapa yang bukan Rania boleh share-share dengan kawan. Boleh order dengan stokis kami. Kita ada pin tau nombor telefon kan. 013 minta maaf 221-6125. Betul. WhatsApp sekarang. Just WhatsApp je, tak payah call apa, WhatsApp je. Senang je sekarang. WhatsApp lah sebab telefon dah satu je. nanti line jam. Alright. Okay, so kita nak bagi dia resepi snack pula. Nak tak? Komen, nak tak? Kena sekarang je tu. Kena komen nak. Je. Banyaknya komen. Banyak komen? Okey. Tak ada masalah. Ayah tak tepi dulu. Sebab nanti, nanti tinggal separuh. Sedap, betul sedap. Nanti boleh try lah. Cuba. Resepi cuma campak je. So, resepi kedua. Okey? Ikut semua? Okay, komen. Okay tak komen tu, nak lagi? Nak berapa orang tak kita baru release komen video lagi. Alright. Resepi kedua pula. Resepi yang paling senang juga. Resepi bahan asas ni yang sama. Kita tukar chia seed. Kau nampak? Chia seed. Chia seed. Okay. Chia seed ni rupanya, rupa dia sama lebih kurang dengan biji selasih. Yelah, biji macam ni kan? Biji macam ni. Jangan confuse lah, chia seed lain, selasih lain. Yes. Dan biji selasih tu kalau kita buat apa, racikan kan, kita rendam air panas. Tapi chia seed tak boleh rendam air panas, nanti rosak. Dia kena rendam air sejuk. Ingat ni tips daripada Kak Seri. So air panas ni kita tolak tepi. Yes. So kita, kita nak hipster sikit. Kita guna jar. Senang. Okay. Wish, bos cakap macam ni. Okay. Nervous ni, kata okay. RM112 ni harga Rania je. So kalau yang luar nak beli, kena beli, kena jadi Rania dulu. So hubungi stokis kami atau hubungi kami punya HQ 013-221-6125. Right. Dan beritanya, ada lagi berita. Berita. Stok ni terhad 600 set sahaja. 600 set sahaja ya. Tak ada kalau lepas. 600 tu memang kad dalam sistem dah tak ada. Kita so kalau kita pun kena order sekali ya. sebab 600 set sahaja. So bila dalam 600 set sampai 600 sistem cut off dah tak ada dah. Maksudnya memang stok kami sangat terhad. Siapa cepat dia dapat. Sama banyak komen, dia dapat giveaway. Okay. Apa istimewa yang jadi Rania? Rania tu apa sebenarnya? Rania tu apa? Okay, lupa pula. Rania tu rakan niaga. So rakan niaga ni adalah ahli kami lah. Ahli kata Aneida ni. Okay, so sesiapa yang jadi Rania ni akan dapat harga special. Harga pengedar. So harga tu banyaklah diskaun dia. And then jadi Rania ni banyak dia punya kelebihan dia. Boleh buat bisnes. Ya, betul. Tanpa okey dengan kata kos RM30 dapat buat bisnes. Jadi Rania RM30 je, tak mahal. So tak perlulah pegang stok banyak, tapi the things kita boleh buat bisnes. Cara-cara dia banyak lagi. Kita boleh explain. Kalau berminat nanti kita boleh explain lagi lah. Betul. Sebab ramai yang juga jadi Rania kita, jadi ahli kita. Ada yang memang berhenti kerja hakiki, memang full time buat. Sebab memang boleh buat duit kan? Betul. Sebagai kalau tak nak berhenti tak apa, kita orang pun tak berhenti kerja. Kita orang buat part time sebab kita pun memerlukan duit poket sebab nak raya kan. Betul. Ini cara okey. Kalau jadi Rania boleh hubungi stokis-stokis kami ataupun HQ kata betul. Nak jadi Rania just WhatsApp sahaja. Rania pun boleh lah drop apa nombor telefon dia WhatsApp ke apa dekat
dalam kita punya Facebook komen tu dengan Instagram. So siapa yang berminat boleh hubungi stokis-stokis berkenaan. Ha. Better cari stokis yang terdekat sebab nanti senang nak ambil stok. Betul, ambil stok satu, nak jumpa satu, nak bincang je lah, nak kita discuss kan macam mana nak kembangkan lagi bisnes. Sebab awak punya stokis dan online ni telah dilatih. Kita latihan juga. Untuk melatih you all juga. Dilatih untuk melatih tu berat tanggungjawab dia tu. Betul. Bukan semua orang boleh pikul tanggungjawab tu. Memang dekat Raya kita sedia ada memang power-power. Ya. Ilmu di dada bukan calang-calang. Bukan saling-saling. Experience pun. Jangan main-main. Kita pun kadang-kadang gentar berhadapan. Okay, next. Okay, resipi kedua. Sorry lah. Banyak pula kita explain pasal Rania . Alright. Resipi kedua ialah chia seed ni. Okay. Chia seed ni kita ambil dalam agak-agak. Ya Allah. Jangan mak betul nampak. Mak betul. Tak apalah, mak betul tu duduk je dia dulu. Jangan komen. Macam mata tak nampak. Okay, kita masukkan dalam jar je. Resipi campak-campak macam biasa. Dalam lebih kurang 5-6 sudut. Okeylah. Nah. Senang. Alright. Lebih kurang macam ni lah. 1/4 cawan. 1/4 cawan. Alright. Kamera ni banyak. Okey. Nampak tak? Okey, banyak ni Okey, lepas tu resipi ni sangat senang. So boleh ingat dalam kepala pun ingat lah macam mana. Campak-campak je kan. Tapi nanti tak apa. Nanti kita bagi dekat page dan Instagram. Nanti kita share kat Facebook dengan Instagram kan. TikTok pun akan ada. InsyaAllah. Follow tak TikTok kami? Follow lah. Follow TikTok, follow Instagram, follow Facebook kami. Follow semua. Followers ni kalau kami nampak selalu komen dan semua, special prize. Kita bodek bos bagi special prize. Betul. Nanti bos, orang ni selalu mencapak. Mencapak dah lama tak guna. Mencari publicity dekat kita punya social media. So apa kata kita bagi something special ke dia? Ya, selalu setia kami. Kita bagi something special lah kan. Alright, kita tambah je kita punya fiber pack plus. Dalam 2 sudu besar, 2 heaping spoons. Sabar, gitu. 2 heaping spoons ni, tambah lagi sikit lagi lah sebab suka dia manis ni. Saya suka, rasa dia memang sedap. Mantul, sekarang guna mantul. Okay, kita tutup dulu. Alright. Kemudian macam biasa 3 kamera sis. So masukkan apa namanya? Yogurt. Sebab kalau manis sangat kita tak nikmat pula kan. Kita kena ada masam-masam sikit. Bila santai yogurt tu kan kita beli yang kecil kita masak untuk contohlah nasi biryani ke apa kan. Tapi ada balance. Balance tu boleh buat ni. Wah, nampak layer kat situ kan. Cantik. Boleh jual. Of course. Uish. Kan ada. Nampak tak? Betul. Sekarang kan memang macam express je boleh jual, memang orang akan beli. Yes. Kan start macam tu kan, grab and go. Grab and go je. Sebab cantik. Orang sekarang nak cepat. Dan sihat. Makanan sihat. Yes. Alright, so kita taruhkan almond milk lagi. Ataupun susu biasa. Depends lah. Susu biasa boleh fresh milk. Kita tambahkan. So, kita guna sudu kecil. Kita kacau. Kalau sayang ni cantik. Cantik. Nak biar macam ni pun boleh. Okay, nak biar macam ni pun kacau. Boleh. Tapi kita nak dia kembang nanti. Biar dia kena semua susu, semua ingredients tu. Okay, kita kacau. Slow-slow. Nampak sedap lah ni. Nampak macam dessert lah. Pudding. Nama dia chia seed pudding. Oh, iya ke? Tapi ini sebab kita letak fiber. So, chocolate fiber, high fiber chia seed pudding. Yes. Boleh jadi. So, tak payahlah macam, tak payahlah nak rendam agar-agar ke apa. Tak payah nak masak agar-agar ke apa. Tak payah. Tak payah guna api pun. Anak boleh buat. Duduk asrama pun boleh buat. Yes. Duduk asrama penting. Student ke semua boleh buat ni. Senang je. Alright. So, apa yang kita buat? Lepas tu. Biasa kita tutup.
Macam dalam, kita bekas cantik. Ha. Masuk dalam peti. Oh, macam tadi lah kira ya. Yes. Ah, masuk peti. Lepas tu apa rupa dia lepas tu? Okey, nak tahu berapa lama dia kembang? Ah, berapa lama kita boleh kata makan. Ah, makan. 30 minit hingga 45 minit macam tu. Oh, sekejap je. Sekejap je. Ha. Lah. Apa yang main lah, ini dah siap. Dia dah buat siap-siap. Kat office pun boleh buat. Tu. Nanti kita buat banyak-banyak tu kita jual. Boleh, sebab kita kat office ni pantry kita dah macam pantry di rumah. Ah, banyak kita makanan. Kita semua ada benda. Ada barang dia. So, yang ni lah. Yang ni yang dah siap. Ah, sejuk-sejuk rasa dia. Betul. Ah. Sebab mana Kak El? Buka. Alright. Nampak dia dah kembang. Oh, ya Allah. Okay, nampak dah kembang. Korang nampak dah kembang. Dia dah macam jelly. Tapi dia bila kita makan dia ada apa namanya? Biji tu. So, tak adalah bosan tu tertelan macam tu. Haa lah, kembang lah. Dia macam apa kata? Dessert mousse. Macam mousse. Tapi mousse tu dia macam jelly. Dia boleh buat ala-ala hotel tu. Kalau orang datang raya, datang raya kita letak kecil-kecil kan, kecil-kecil tu. Kita rasa fiber. Orang tak tahu. Sedap ni, nak rasa ni. Ada hiasan ke apa ke? Boleh terus? Boleh lah letak macam biasa. Nak letak berries, nak letak you know apa-apa. Anggur ke kan, buah-buahan lah. Strawberry ke, bagi merah-merah. Jangan letak durian. Durian tu dah habis lah sebelum letak. Kita letak mangga pun best sebab mangga rasa fresh. Okay. Yes. So, kita top dengan ni. Kalau makan saja pun okey. Okey. So, Kak El, silakan. Okey, kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Tunjuk sikit. Jangan jealous. Kita dapat rasa. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ha. Sedap. Dia puding-puding like that. Sebab dia dah kembang. Apabila Kak El kejap lagi kita tengok dia akan kejap I nak pergi toilet. Macam tu. Tapi kita tak sakit perut. Kita memang rasa macam nak membuang dengan normal. Ya, pendapat saya bila saya rasa kiasi dia macam ala-ala sagu ada. Yeah. Cuma dia ada biji sikit. Sedap. Thank you. Korang wajib cuba. Tak pernah. Makanlah. Kita orang yang masak ni kita happy bila orang suka makanan kita. Okey, jangan lupa kita ada promotion live sale satu hari saja sampai malam ni 11.59 malam. Yes. So kita akan ada jualnya RM312 harga Rania. Mm-hmm. So siapa nak kena contact stokis kami atau Rania kami, rakan niaga kami untuk dapatkan harga ni. Kena jadi Rania dululah. Okay. Nak giveaway masa berlangsung. Nak giveaway. Cepat. Okay. Mana? Oh. Nampak je stokis kita Kak Marjan dah menyeru siapa-siapa nak beli dari dia, boleh WhatsApp. Lain Instagram okey ke? Instagram okey. Okey. Tak lah. Siapa lagi? Tu lapar. Lapar dah tu. Dah tengah hari. 12. Dah 12:30 dah ni. Okey. So kita dah buat ni. Kita makan ni je lah. Untuk lunch kita. Boleh juga. Boleh. Jimat. Alright. Mana lagi? Siapa? Cepat giveaway. Kita nak pergi giveaway ni. Instagram cepat para stokis para Rania. Komen nombor anda. Komen. Nampak ni Cik D Hussein. Cik D Bah Hussein. Ada Nordia Nakasmani. Sampai dia Ania Nur cakap nak giveaway sisters. Yes. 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 Slumber sisters. Kita slumber je. Memang kira macam santai-santai. Santai je pun program ni. So kalau next program kita akan buat hari Senin ni. Betul. Itu pasal kecantikan. Beauty no guilty. Best ya. Tak tu. Enak lah. Mestilah nak. Kita belajar lah cara-cara scrub lah. Apa macam tu lah. Adalah sikit.
Siapa nak ajak? Betul lah kakak cantik kita. Kita share lah beauty punya tips kan. Banyak ilmu kat situ ya. Kita boleh share semua. Okay, siapa lagi nak give? Banyak siapa? Ke? Hebat ni Facebook. Betul. Saya ada apa? Poster flash sale. Meletup. Come on. Hebat. Ni abang-abang kita ni. Di sebalik tapir tu ada abang-abang hebat. Yes, sebab sister-sister membebel depan kamera. Di belakangnya tu abang-abang. Okey. Kenapa ya? Tengok balik sekali. Kita ingatkan lagi 3 pack fiber pack plus. Berapa sis? RM112 sahaja. RM112 diskaun RM5 sampai malam ni sahaja. Siapa yang minat boleh call terus, kira WhatsApp HQ ataupun kita boleh WhatsApp stokis-stokis anda. Yes, stokis-stokis pun drop lah kat Facebook tu, komen tu nama WhatsApp. So boleh direct contact. Ni harga ni untuk siapa actually? Untuk Rania. Yes, mesti mewa kan jadi Rania kita. Rania atau apa, Rania rakan niaga ataupun stokis dan agent kita. Betul-betul. Harga asal dia satu ni RM49. Ada diskaun berapa ringgit tu? RM49, berapa? RM120 kira berapa? Kalau harga asal RM49 kan? Kalau orang luar, orang luar satu ni RM49. RM147. Nampak tak? RM147 versus RM112. Kalau tambah RM30 lagi, RM142. Jadi Rania, jadi Rania. Itu jadi Rania. Sebab itulah jadi ahli kita ni ramai happy. Banyak benefit sebabnya sebabnya business untuk ni kan dia adalah kita satu biasalah dia jual kan, dia jual barang tu, kita juga ada passive income lah. Tahu lebih lanjut kenalah contact stokis, kena jadi Rania baru tahu macam mana. Betul. Dan kita ada sistem latihan yang tersusun lah. Ada banyak lagi latihan, training-training nak tunjuk macam mana jadi business. Nak jadi business lady atau businessman. Betul lah kan. Nanti kita teacher lah kita punya trainer, in-house trainer kita. Sir Rahman nama dia. Selalunya dia jadi trainer tapi hari ni dia jadi director. Di belakang tabir. Dia memang server boleh. Server boleh dia boleh. Minta je, sir nak ni. Power. Sir lepas ni lagi makan. Okay. Malas nak promote dia. Tak apalah, nanti kita panggil dia, kita promote dia. Dia boleh lagi single. Boleh promote. Siapa-siapa yang ada anak, boleh lah. Kita kira apa? Timbang kilo. So ni memang baik. Memang happy lah. Kita promote dia pula. Ini kita promote motor yang Viper lah. Viper 3, Viper RM112 sahaja. Sampai malam ni sahaja. Okay. Harga Rania. Untuk Rania saja. Siapa yang belum Rania nak try, nak bagi dekat ibu kan. Mak ayah ke. Ataupun mak bapak ke kan. Mak mentua semua. Boleh. Boleh minum sebagai minuman biasa. Macam nak menggantikan minuman manis dan lain. Korang tak nak guna. Korang tak suka. Korang boleh minum ni sahaja. Ataupun untuk kenyangkan perut, alas perut. Untuk ada orang tu dia buat apa, replacement meal. Ada orang juga dia memang ikhtiarkan untuk mengurangkan berat badan. Jangan tengok saya, bukan saya. Belum lagi. Kena buat cabaran ya, kena buat dah belum 60 days challenge. Sebab apa? Ramadan dan raya. Baru dah makan baju raya lama-lama. Betul. Dah makan ni janganlah pula kurang hentam semua benda makan. Kena jaga. Ini adalah supplement. Makanan tambahan. Tapi makanan yang hari-hari tu jagalah. Ini tak lepas makan fiber bantai makan pizza. Terasa. Memang makan pizza, makan macam-macam kan. Nasi semalam baru makan nasi pagi lah. Sedap lah. Tengah hari. Okay. So jangan lupa komen banyak-banyak. Kita ada tak nak pergi giveaway ni? Ada pemenang dah ke belum? Dalam Facebook dan Instagram ada?
Cari. Siapa yang banyak komen di Facebook dan Instagram, kita pilih berapa orang ya? Kita pilih 2 Instagram, 2 Facebook. Tapi kalau banyak kat Facebook, kita tengok dulu. Sebab kita nak banyak, paling banyak. Like. Love. Dekat Instagram. Yes, jangan lupa. Nak giveaway. Ada comel. Ada comel siapa? Perasan juga ada dekat Instagram. Asyik dia je yang menekan like. Kak Seri dah detect seorang. Of course. Cepat-cepat. 3 botol RM112 je harga Rania. Pilih. Nak giveaway. Daftar ejen. Daftar ejen yang suka banyak kita punya Rania-Rania kan. Nampak tadi. Betul. Tak marjan kan. Diorang dah letak dan number phone. Kat bawah komen tu cari je. Ada nama-nama tu. Nombor phone. Allah telur pula. Siapa lagi? Saya tak nampak lagi. Saya ternampak sekilas lalu. Yang mana saya nampak saya mention. Alright. Tadi pun kita tengah replay resepi eh. Nice. Replay resepi ni. Tak apa, makan lagi. I redo. Okay. Sedap. Okay. Kita letak dia 2 ni. Tapi begitu. Ini sebab banyak aku. Dia punya apa? Fiber tu sedap. Yes. Sedap. Roll oats. Sebab roll oats tu lebih sihat daripada yang oats instant kan. So chia seed pun, chia seed boleh dibeli. Kalau beli kat farmasi memanglah harga dia diketuk kita. Cuba cari dekat kedai bahan kek. Itu banyak. Betul-betul. Kita beli, sekali beli tu boleh buat banyak. Boleh buat banyak set. Semua orang boleh makan. Bukan kita seorang je. Anak-anak boleh makan, suami boleh makan kan. Kawan office ke? Kawan office boleh makan. Itu satu cara kita untuk tambah fiber. Sebab kan anak-anak kadang-kadang tak suka makan sayur. Anak siapa tak suka makan sayur? Betul. Saya tu banyak fiber dan vitamin. KL terasa. KL pun tak makan. Beli boleh try. Tak menyesat. Yes. Sebab ini produk yang laris. Selalu memang cepat habis ni. So memang sedap. Kalau tak sedap, kita tak jual. Kita jual memang sedap. Nampak. Makan lagi. Nak grab fiber dari Suhayu. Sorry, jangan jealous. Sepang Nilai Center. Okay. Mana lagi? Mana lagi? Stokis dari kita. Alright. Ini ada berapa? Ada 500 gram. Boleh tahan sebulan. Oh my god. So, Puan Bos cakap last month 5,000 botol terjual. Lebih 5,000. Itu hanya fiber pack plus sahaja. Hari ni kita ada 600 sebab set sahaja tau. RM112 3 botol ni sama malam ni. Kalau fikir-fikir nanti menyesal tau. Sebab selalu fikir-fikir Dah habis. Menyesal tak tidur lena. Lambat pula. Nak tunggu next sale lama lagi tau. Bukan senang tau nak dapat diskaun ni. Saya kena bodek sikit bos baru dapat. Nampak tak? Kita sendiri pun, kita kat office ni pun nak ambil ni pun takut. Sebab apa? Stok jalan laju, kita sendiri nak ambil apa, kita punya kakak-kakak dekat store pun macam jangan ni customer punya. Selalu memang book dah. Ramai tau yang book ni. Cepat-cepat 3 botol RM112 sahaja, diskaun RM5. Untuk hari ni sahaja, lepas ni tak ada. Lepas ni harga original normal. Tak menyesal tau, jadi Rania RM30 je. Boleh buat business, boleh start business. Tak perlulah kata bazar ke RM3,000, RM1,000. Tak ada, kita RM30 je nanti kita akan dapat income untuk jualan. Di samping tu dapat bonus, banyak bonus lain. Yang penting patuh syariah. Yang tu penting tu sebab ada je bisnes-bisnes yang dah kecoh dekat Facebook, dekat social media lain yang tak patuh syariah, yang menyokong ada organisasi tertentu. Kita tak nak macam tu. Kita nak apa, kita punya bisnes ni mendapat keredaan Allah Ta'ala. Betul.
Dengan kita halal lah, rezeki yang halal. Ah, itu yang penting. Nah. So siapa yang minat boleh contact dia stokis-stokis yang terdekat. Ada tadi Kelantan lah, Selangor ada, Seremban 2, Gombak ada. Kita dah ada ramai stokis, kita lebih kurang dalam 4,000 kan. Dekat betul. Sepang ada. Seluruh negara ada actually, Sabah Sarawak ada. Sebelum kontak, kalau tak tahu, kalau cari dapat boleh WhatsApp kami HQ 013-221-6125. Saya ulang 013-221-6125. Senang dan simple. Ada strength. Telah ditulis di bawah itu. So boleh tengok sekarang. So kat Ashana, okay, kita nak bagi giveaway kan. Apa yang nak bagi giveaway tu? Tak tahu juga. So Aisyah nak jealous dengan korang. Okay, so sekarang ni lah kita memang dengan pandemik ni kan. Pandemik seperlukan apa yang selalu kita buat. Tapi kalau jiranya boleh. Boleh. Kalau jiranya nak bayar. Kita jiranya. Janganlah sebab airannya Naida. Keluar tak pasal Iman. Tak ada lah. Okay, so kami akan bagi ni. Giveaway. Mas? Boleh. Okay, keluarkan satu. Keluarkan satu sampel. Okay, tunjuk macam ni lah. Sebab kita nak pegang. Okay. Ni mask yang bercorak galaxy. Yes, comel-comel. Ada love-love, ada pelangi kan. Comel-comel ni. Lepas tu bersama dengan kita punya hand sanitizer. Hand sanitizer. Sebab selalu memang habis. Ataupun selalu tak merata-rata kan. Kat mana hilang-hilang. Yes, apa istimewa kita punya hand sanitizer ni? Dalam ni ada gamat. Serius, ada essence gamat. Untuk kan, okey lah macam ni. Selalunya saya akan panggil hand sanitizer ni hand satinizer. Sebab pernah kulit mengelupas sebab kulit kita sensitif kan. So hand sanitizer kita adalah lebih selamat dan lebih merawat kulit. Sebab ada gamat, gamat dan aloe vera. Kalau kan gamat-gamat kan bila pakai kan dia akan menyembuhkan kulit, dia akan luka-luka. So kalau macam selalu kalau hari-hari yang kita pakai sanitizer ni 2-3 sejam dan 3 kali. Ya Allah, mengelupas. Keluar kedai tu, masuk kedai lain pula. Betul. Ataupun kadang-kadang kita kerja kan tu selalu macam pegang barang-barang kat depan kena sanitize kan, ada prosedur kan, macam bank ke apa prosedur setiap sejam dan berapa kali kena pakai kan. So inilah merana lah kulit korang kalau korang pakai yang biasa tu. Dan ini special kita ada gamat. Gamat memang akan menyembuhkan, akan melembutkan kulit lah. Dia bukan lotion, tapi dia sanitizer. Sanitizer tapi dia sangat lembut. Tu special tu. Bukan lembut ya, tak lembut di tangan. Salam pun sedap lah. Tak salam lah sekarang. Kita tak gini je. Betul. Okay, so dah nak tutup. Okay, kita boleh giveaway. Kita tutup. Alright, kita akan kira siapa yang paling banyak. Dapatkan result. Giveaway. Paling banyak komen. Paling banyak komen. Sekejap sister pergi. Singkir kejap. Paling banyak komen. Komen. Sekarang masih mengira. Sempat lagi tu nak komen. Drop je komen apa-apa. Nak giveaway. Kita akan bagi. Kita akan post. Terus. Kita ada berapa ni? 4. Instagram dengan Facebook. Siapa komen paling banyak akan dapat. So next live, kena lah ajak ramai-ramai. Ajak ramai lagi. Ajak Rania-rania lain ataupun kawan-kawan, family members kan, kawan-kawan, keluarga semua. Betul. Join live kami sebab banyak lagi. Kita akan banyak giveaway, kita akan banyak lagi live sale. Sambutan, okay, kita akan hebatkan lagi kita punya giveaway. Yes. Sebab giveaway kita nak pergi free je. Lagi ramai, lagi meriah lagi kita. Betul. Lagi hebat. Mana tahu 7,000 ada trik. Kita punya top management lah. Kita tak kedekut punya. Top management kata, okay, kita jalan. Betul. Kita selamba je. Kita selamba. Selamba sister. Nice. Bolehlah lepas kita makan eh. Okay, sementara tu lah kita nak tanya bila lagi next live. Selamba sisters. Okay, next live Isnin ni. Isnin ni kita akan cakap pasal beauty no guilty.
Yes. Kenapa beauty no guilty? Bersalah sangat ke nak cantik ni? Oh. Bersalah ke? Tak. Dia pasal cantik. And then kita rasa macam, no guilty sebenarnya health. Health tu kira macam, salah ke kita makan ni? Salah ke? Macam tu kan? Salah ke kita pakai skincare macam ni? Betul. Ataupun, apa bahan-bahan yang boleh buat kita berisiko untuk kesihatan kita? Sebab ada yang bila dah nampak muka dah licin. Oh, kalau orang Indonesia panggil kinclong. Kinclong. Muka dah kinclong, dah spotless, dah ada kulit macam telur dikupas. So, flawless. Flawless. Tiba-tiba cancer. Cancer kulit. Itu yang tak nak tu, bahan-bahan tu, bahan-bahan. Itulah masalah dia. Sebab kita nak mengejar kecantikan, kita mengabaikan kesihatan. Betul. So that's why kita tajuk dia beauty no guilty. So kita buat je beauty tu tanpa rasa salah atau tanpa was-was. Itu dia punya ayat dia tu. Itulah sebab nama dia beauty no guilty. Kita tengah menunggu keputusan. IG ada seorang. IG seorang. Facebook ada 3 orang. Okay, nice. Nice, okay. Nampak kita tahu ke? Kak Seri dah announce. Okay lah. Okay, untuk Facebook. Okay. Bang. Okay, Facebook. Okay. Korang dah ready ke nak tahu siapa pemenang giveaway? Okay. Ambil satu. Alright. Okay. Menang giveaway pertama dia akan menangi hand sanitizer dan juga mask yang bercorak galaxy. Yelah. Gitu. Kak Dermarjan. Dermarjan dan Brahma. Yeay. Kita punya sound effect live bukan yang rakam punya. Kau main-main belakang ramai ni, kita nervous. Okay, yang second ialah Kak Izzatul Azura Muhammad Hashim. Tanya. Okay, last untuk Facebook. Kak Siti Azura Jalaluddin. Kalau korang jealous, apa lagi next week? Ada lagi. Type komen. Hari Isnin ni jangan lupa. Okay, next. Satu ni. Okay, untuk Instagram. Ada juga Instagram. Dan ada seorang pemenang itu. Pemenang dia adalah Stokis Ana Eda _ Kelantan. Orang jauh. Nanti kita post ni. So, sesiapa yang berminat dapat giveaway ni, jangan lupa hari Isnin. Temu janji kita 12:30 hari. Nanti kita keluarkan poster kat social media dan juga Facebook. Dah schedule dah pun. Dah ada dah. Dah settle dah. Dah set up dah. Dan insyaAllah in the future kita akan jemput lagi banyak-banyak. Kata ramailah. Ramai-ramai jemputan the sisters. Untuk apa kata feedback semua sebab produk kami memang bagus. Produk memang bagus. Memang kalau best. Kalau tak bagus, kita tidak berdiri di sini. Ya. Yeah, dengan yakin. Okay, jangan lupa try kita punya resepi yang sangat ringkas. Dan terima kasih kerana join live kami hari ini. InsyaAllah kita bertemu lagi di episod akan datang je. Hari Isnin. Dengan tajuk Guilty No Guilty dengan Selamba Sisters. Thank you so much. Bye-bye. Jumpa lagi. Sudah. Nak lupa share kat IG.